seramai 70,156 calon berjaya memperoleh tawaran melanjutkan pengajian ke Universiti Awam peringkat Sarjana Muda bagi lepasan sijil STPM atau setaraf bagi sesi akademik 2023-2024. Kementerian Pendidikan Tinggi KPT dalam kenyataan memaklumkan calon-calon yang berjaya boleh menyemak keputusan masing-masing mulai hari ini pada pukul 12:30 hari hingga 16 September depan pada pukul 5 petang. Katanya sebanyak 118,143 calon membuat permohonan menerusi UPU online, namun pemilihan kemasukan calon kategori STPM, matrikulasi, asasi, STAM adalah berdasarkan prinsip meritokrasi dengan mengambil kira 90% pencapaian akademik dan 10% pencapaian kurikulum.